RM2 bilion subsidi petrol setiap bulan. Pengarah syarikat mengaku tidak bersalah buang sisa kimia Sungai Kim Kim. Kadar terbaharu tol diketahui Jun ini. Assalamualaikum dan selamat petang N5 bersama saya Zahra Zamri. Selain tajuk utama, lintas langsung N5 seperti biasa akan ke Sabah bersama penyampai Jovinia Ajim Lajim. Di Sarawak kita bersama Bu Mawin untuk mengemaskini perkembangan semasa di sana. Seterusnya hari ini giliran Jakim bersama penyampai Siti Aisyah Al-Basri dan akhir sekali kita akan ke Negeri Sembilan bersama Azlina Kamarudin. Setia bersama N5. Baik, hari ke-9 perbicaraan berprofil tinggi bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang didakwa atas 7 pertuduhan salah guna kuasa, pecah amanah dan menerima hasil aktiviti haram berjumlah RM42 juta membabitkan dana syarikat SRC International Sdn Bhd diteruskan lagi pada sesi petang. Perbicaraan masih diteruskan dengan keterangan saksi sama pengurus cawangan M-Bank Jalan Raja Chulan R. Umar Devi. Bagi mendapatkan perkembangan terperinci perbicaraan hari ini, kita bersama Dian Fatihah Maknu di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur. Silakan Dian. Baik, Zahra, saya kini berada di hadapan Mahkamah Tinggi Jenayah 3 di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur di mana prosiding perbicaraan pada petang ini yang berhenti berehat pada pukul 1 petang tadi telah disambung semula pada kira-kira jam 2.30 petang dengan saksi pendakwaan yang ke-21, R. Umar Devi, menyambung keterangannya. Umar Devi memberitahu mahkamah pengurus perhubungan awam Joanna Yu Ging Ping, Daniel Lee dan Crystal Yap tidak lagi bertugas di bank komersial tersebut iaitu M-Bank. Semasa disoal balas dengan peguam bela Harvinderjit Singh, saksi memberitahu ketiga-tiga mereka telah lama tidak lagi berkhidmat dengan M-Bank. Saksi turut memberitahu beliau tidak tahu tarikh sebenar mereka meninggalkan bank komersial tersebut kerana tidak lagi berurusan dengan mereka. Ketiga-tiga nama Yu, Lee dan Yap muncul selepas disebut saksi kerana ianya didakwa ada berurusan dengan beberapa akaun termasuk yang dikaitkan dengan kes Datuk Seri Najib. Untuk makluman, prosiding perbicaraan yang telah bermula sejak 3 April lalu akan berlangsung sehingga 10 Mei nanti. Dan Datuk Najib didakwa pada 4 Julai tahun lalu atas 3 tuduhan pecah amanah dan 1 tuduhan salah guna kuasa membabitkan dana SRC International berjumlah RM42 juta. Pada 8 Ogos 2018 pula, beliau dituduh di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas 3 tuduhan pengubahan wang haram yang membabitkan jumlah dari dana yang sama. Baiklah, saya kira setakat itu dulu perkembangan langsung dari Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur dan terus setia bersama RTM, kembali bersama Zahra, silakan. Baik, terima kasih Dian. Berita seterusnya, loji rawatan air LRA Simpan Renggam Keluang Johor ditutup semula 11 pagi tadi selepas memulakan operasinya 11 malam tadi. Ia berikutan bacaan amonia di Sungai Ulu Benut kembali meningkat kepada 5.4 ppm. Esko Perdagangan Antarabangsa, Pelaburan dan Utiliti Johor, Jimmy Puah Witsa berkata, pemantauan bacaan amonia di Sungai Ulu Benut akan dibuat dari semasa ke semasa bagi memastikan air bersih boleh dirawat di LRA. Itu isu tu dia tak stable. Kita sudah jangka sudah habis semalam, tiba-tiba naik hari ini. So kita pun tak boleh beri satu tarikh atau masa yang tepatlah. Tapi kita harap secepat mungkin dan kita bergantung dengan bacaan yang akan datang dalam beberapa jam ni. Tengok dia punya situasi. Dan kalau ada situasi, ada perubahan yang baik, tentunya kita akan maklum kepada orang ramai. Dan bila operasi, loji rawatan air boleh beroperasi lagi, dalam kapasiti berapa pun kita akan maklum juga.
Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan di rumah penduduk terjejas di Simpang Renggam, Kluang, Johor. Tambahnya, Kerajaan Johor akan mengadakan perbincangan terperinci bersama jabatan dan agensi berkaitan dalam masa terdekat bagi mengatasi masalah pencemaran sungai sehingga menyebabkan penduduk terjejas dan tidak mendapat bekalan air bersih. 23,000 pemegang akaun SAJ Renhill di Simpang Renggam dan Pontian terjejas sejak kemarin selepas Sungai Ulu Benut tercemar dengan amonia akibat benteng kolam air larutan serapan di tapak pelupusan CEP1 Simpang Renggam pecah. Susulan itu, lebih 30 lori tangki air digerakkan ke Simpang Renggam dan Pontian bagi membekalkan air bersih kepada penduduk. Keputusan mengenai kadar terbaru tol akan diketahui Jun ini. Ketika ini, kajian holistik sedang dilakukan Kementerian Kerja Raya bersama Perunding Bebas. Jelas Menterinya Baru Bian, keputusan kajian itu dijangka dibentang kepada pihak kementerian bulan depan sebelum dibawa ke Kabinet. Tentu sekali ini akan diambil kira. Reduction of toll is one of the proposal. Sedangkan yang telah dikemukakan kepada konsultan ini dan juga kepada KKR, dan kita akan memutuskan itu dalam bulan Jun. Yang pentingnya, tujuan semua ini adalah untuk manfaat dan for the good of pengguna jalan raya. Beliau menjelaskannya di Batu Pahat, Johor selepas merasmikan sistem solar fotovolta pertama di RNR Macam. Jangkaan Kementerian Kerja Raya akan ada berita baik mengenai kadar tol selain yakin keputusan dibuat kelak mengambil kira kesejahteraan rakyat. Kawasan Rehat dan Rawat RNR Macap arah utara di Leburaya Utara Selatan Plus Johor menjadi RNR pertama di negara ini yang menggunakan tenaga solar fotovolta. Pembangunan teknologi tenaga alternatif itu membabitkan kos RM700,000. Baru Bian berkata selepas beroperasi lebih 6 bulan sejak Oktober lalu, ia terbukti menjimatkan penggunaan elektrik. Justru beliau menggalakkan syarikat konsesi lebuh raya lain mengikuti langkah tersebut berikutan penggunaannya lebih mesra alam sekaligus membantu mengurangkan tahap penipisan lapisan ozon. Setiap ini kita tidak mewajibkan, tetapi kita menggalakkan, dan sekiranya khususnya yang lain faham dan mengerti dan terbukti dia memberi satu result yang positif. So we startkan, kita memulakan menggalakkan mereka dulu ya. Solar fotovolta direka dengan kapasiti 182 kilowatt peak dan diletakkan di bahagian bumbung Medan Selera, ruang pejalan kaki dan parkir bas. Teknologi itu membantu Plus menjimatkan tenaga elektrik sebanyak 51% pada waktu siang, selain menyumbang kepada pengurangan pelepasan gas karbon dioksida sebanyak 77 tan metrik. Plus akan memperluaskan sistem fotovolta ke 10 RNR Utara Selatan dalam tempoh 5 tahun akan datang sebelum melaksanakannya di semua Leburaya Plus. Kebangkitan semula projek laluan rel Pantai Timur ECRL dan Bandar Malaysia akan memberi impak positif terhadap pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK bagi tempoh 5 tahun akan datang. Tahun ini, Bank Dunia unjur pertumbuhan KDNK pada 4.7% yang didorong oleh penggunaan swasta. Bank Pusat itu juga jangka Malaysia akan capai status negara berpendapatan tinggi menjelang 2024. Ketua Ekonomi Bank Dunia Malaysia Richard Record menyatakan penggunaan swasta akan terus berkembang tinggi menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi negara. I mean, our expectations for exports are, you know, not, you know, it's more uncertain than it was a few years ago. And the pathway for public sector investment is also, you know, more subdued than it was. So it puts a greater emphasis on private investment.
Beliau yang ditemui media dalam sidang media laporan ekonomi Asia Tenggara dan Pasifik bagi April 2019 di Ibu Negara sasar ekonomi Malaysia akan berkembang pada 4.6% menjulang 2020. Richard Record berkata sasaran pertumbuhan KDNK bagi 2020 dan 2021 bagaimanapun belum mengambil kira keputusan pelaburan awam terbaru kerajaan untuk menyambung semula kedua-dua projek berkenaan. Manakala bagi pertumbuhan global pula, dikatakan akan lebih perlahan sehingga 2.7% tahun ini. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad hari ini mengunjungi Pusat Penyelidikan Global Huawei di Zhongguancun Science Park. Ketibaan Perdana Menteri disambut pengasas Huawei Ren Zhengfei serta pegawai kanan Huawei. Melalui kunjungan ini, Tun Dr. Mahathir diberi taklimat teknologi terkini Huawei, pembangunan produk, sistem trafik, keselamatan dan bandar pintar oleh Zhengfei dan jurucakap Huawei. Pada lawatan itu juga, Tun Dr. Mahathir turut mengadakan sidang video secara langsung bersama pelajar dan pekerja Huawei di Malaysia. Mereka adalah peserta program benih untuk generasi masa depan Huawei. Pengasas Huawei Ren Zhengfei dalam satu kenyataan media berkata pihaknya berterima kasih kepada Malaysia atas kerjasama dan peluang perniagaan yang diberi. Tun Dr. Mahathir pada akhir lawatan mengadakan pertemuan tertutup dengan pengurusan kanan Huawei. Turut serta ialah Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Azmin Ali, Menteri Pengangkutan Anthony Look, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Daryl Lay King dan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin. Perintah berkurung di kawasan perairan merangkumi 7 daerah zon selamat Timur Sabah (EZON) dilanjutkan sehingga 11 Mei depan. Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Omar Mamah menjelaskan perintah berkurung yang akan bermula pada Jumaat pukul 6 petang berkuat kuasa selama 24 jam di bawah Seksyen 31-1 ini akan dilanjutkan Menteri Dalam Negeri untuk selama 14 hari di bawah Seksyen 31-4 atau Polis 1967 mulai dari Sabtu ini 27 April hingga 11 Mei ini pukul 6 petang. Dato' Omar Mamah menjelaskan dengan berkuat kuasanya perintah berkurung ini, orang ramai yang tinggal di kawasan berkenaan dikendaki berada di dalam rumah dan orang lain tidak dibenarkan memasuki atau berada di kawasan yang telah diisytiharkan antara pukul 6 petang sehingga 6 pagi pada tarikh berkenaan. Perintah berkurung ini meliputi kawasan perairan daerah Tawau, Sempurna, Kunak, Lahad Datu, Kinabatangan, Sandakan dan Beluran bagi memastikan kawasan perairan terbabit tidak dicerobohi oleh pengganas yang mengancam keselamatan. Beliau menambah berdasarkan maklumat, masih terdapat cubaan untuk melakukan pencolekan dan jenayah rentas sempadan daripada kumpulan militan Abu Sayyaf dan mereka yang menjalankan kegiatan mencolek bagi mendapatkan wang tebusan. Sebanyak 1,092 menara telekomunikasi telah siap dinaik taraf di Sabah membolehkan negeri itu mendapat liputan perkhidmatan sehingga 4G. Daripada jumlah tersebut, 43 lokasi menara yang telah siap dinaik taraf terletak di Kota Kinabalu, manakala 129 menara lagi sedang dalam proses naik taraf dan dijangka siap menjelang suku keempat tahun ini. Jelas Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Idin Shazli Sid, kerajaan tanpa henti giat melaksanakan pelbagai inisiatif bagi meningkatkan perkhidmatan telekomunikasi di seluruh negara. Ini termasuk usaha membina dan menaik taraf menara telekomunikasi dan pelaksanaan projek sistem kabel dasar laut menghubungkan Semenanjung dengan Sabah dan Sarawak dalam usaha meningkatkan kelajuan internet. Di bawah inisiatif perluasan liputan selular dan jalur lebar mudah alih yang melibatkan pembinaan menara komunikasi baharu, penaiktarafan menara komunikasi sedia ada sebanyak 355 menara komunikasi baru telah siap beroperasi di Sabah, manakala 37 menara lagi dalam peringkat pelaksanaan. Ini merupakan tambahan kepada 1,718 struktur pemancar komunikasi yang disediakan secara komersial di Sabah oleh syarikat-syarikat telekomunikasi utama. Daripada jumlah ini, sebanyak 96 struktur pemancar komunikasi terletak di Kota Kinabalu.
Selain itu, beliau menjawab pertanyaan Senator Dato' Theodore Douglas Lim mengenai usaha kerajaan meningkatkan kelajuan internet di Sabah. Mengenai kemajuan projek jalur lebar berkelajuan tinggi yang menyediakan kemudahan internet berkelajuan tinggi di ibu negeri, bandar-bandar utama dan kawasan ekonomi berimpak tinggi. Hampir 100,000 sambungan telah tersedia di seluruh negara. Manakala di Sabah, 10,000 sawat telah dinaik taraf termasuk satu di Kota Kinabalu. Selain itu, kerajaan turut melaksanakan projek jalur lebar pinggir bandar dan projek jalur lebar luar bandar untuk kemudahan jalur lebar berkelajuan 20 megabit per saat. Menerusi projek itu, terdapat 40,000 sambungan tersedia melalui 40,000 sawat talian tetap di Sabah. Baik, saudara, lintas langsung kami mulakan dengan Sabah untuk mengetahui siapa calon pilihan bagi mewakili PH untuk pilihan raya kecil PRK Parlimen Sandakan. Kita bersama Jovinia Ajim Lajim di Kota Kinabalu. Silakan Jovinia. Baik, terima kasih Zera. Salam sejahtera dan selamat petang. Anak penyandang ahli Parlimen Sandakan mendiang Datuk Stephen Wong Tien Fat, Vivian Wong Shir Yee, diumum sebagai calon DAP bagi pilihan raya kecil PRK Parlimen Sandakan. Pengumuman itu dibuat Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal. Menurut Datuk Seri Muhammad Syafiee yang juga Presiden Parti Warisan Sabah, pemilihan Vivian Wong sebagai calon yang akan bertanding dalam PRK Sandakan pada 11 Mei ini dibuat selepas dipersetujui penasihat DAP Lim Kit Siang. Katanya Warisan mahupun APCO, PKR, DAP dan parti-parti lain di bawah Pakatan Harapan tidak mengambil mudah PRK ini. Sebaliknya bekerja keras untuk memenangkan calon DAP itu. Dan kita yakin bahawa calon yang diletak ini dan kita daripada Warisan APCO dan parti pakatan lain akan memberi sokongan padu dan kita akan berusaha sedaya yang boleh dan kita tidak mengambil ringan setiap pilihan raya kecil. We don't take for granted whatever struggle that we have to work hard and hard to make sure that we can realize a win. Datuk Seri Muhammad Syafiee berkata demikian dalam sidang media selepas mengumumkan calon DAP bagi PRK Parlimen Sandakan dalam Majlis Bersama Rakyat di Dewan Masyarakat Sandakan. Turut hadir Lim Kit Siang dan Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng. Terdahulu Vivian Wong dalam ucapannya selepas diumumkan sebagai calon DAP bagi PRK Parlimen Sandakan berkata beliau akan meneruskan legasi mendiang ayahnya untuk mempertingkat taraf hidup rakyat Sandakan, khususnya menerusi sektor pendidikan dan ekonomi terutama melalui industri pelancongan, sawit dan aktiviti hiliran berasaskan kayu. Vivian Wong yang berusia 30 tahun dan mendapat pendidikan dari Murdoch University Australia sebelum ini bertugas sebagai pembantu khas di Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah. Kerusi Parlimen Sandakan kosong selepas penyandangnya Datuk Stephen Wong meninggal dunia akibat serangan jantung pada 28 Mac lalu. Sementara itu, kira-kira 600 anggota polis akan ditugaskan sepanjang PRK Parlimen Sandakan bermula dari hari penamaan calon, kempen hingga hari pengundian dan penjumlahan undi pada 11 Mei ini. Menurut Pesuruhjaya Polis Sabah, Dato' Omar Mamah, penugasan tersebut merupakan yang terbesar bagi PRK. Kita akan tempatkan seberapa ramai pegawai dan anggota untuk mengawal keadaan, menjaga keselamatan dan memastikan proses pilihan raya kecil yang akan diadakan di kawasan P186 Sandakan ini berjalan dengan baik dan lancar. Beliau turut menasihatkan calon serta penyokong parti-parti bertanding agar tidak menimbulkan sebarang provokasi sehingga boleh mencetuskan pergaduhan. Sebaliknya, menghormati calon dan parti masing-masing demi kelancaran proses pilihan raya berjalan lancar dan aman. Dato' Omar berkata demikian selepas program Town Hall Discussion dan Pencegahan Jenayah di Auditorium Perpustakaan Wilayah Tawau mengenai sambutan Regata Lepa Jubli Perak ke-25. Beliau berkata segala aset keselamatan telah pun digerakkan ke pantai timur Sabah melibatkan kolaborasi seluruh pasukan keselamatan laut, darat dan udara termasuk kawasan keselamatan khas pantai timur Sabah, ESKOM. Sebuah stadium bernilai RM9 juta akan dibina di daerah Putatan. Stadium itu yang dicadang dibina di Padang Majlis Daerah dijangka siap pada 2021.
Menurut Ahli Parlimen Putatan Awang Husaini Datuk Sahari, cadangan pembinaan stadium itu telah diluluskan kerajaan negeri dalam belanjawan negeri tahun ini. Peruntukan itu telah pun diluluskan pada bajet tahun ini dan dia akan dilaksanakan pada bila-bila masa pada tahun ini juga. Saya difahamkan proses tender akan secara leluasa akan dikeluarkan pada bulan September tahun ini, proses tender. Jadi dijangka siap dalam masa 2 tahun. Awang Husaini turut mencadangkan Kerajaan Persekutuan membina sebuah velodrome atau arena basikal dan stadium khas bagi sepak takraw demi pembangunan atlet dan sukan negeri ke peringkat antarabangsa. Beliau ditemui pemberita selepas menyerahkan sumbangan cek kepada Persatuan Sukan, NGO dan PIBG peringkat daerah Putatan di Putatan. Dalam majlis ini, peruntukan pesta keamatan bagi daerah Putatan sebanyak RM15,000 turut disampaikan selain RM3,000 kepada setiap persatuan sukan berdaftar. Seramai 30 murid Sekolah Kebangsaan SK Pulau Mabul di Sempurna menerima kad Nuri Nutrisi yang melayakkan mereka menerima bantuan makanan di sekolah sepanjang tahun ini. Nuri Nutrisi merupakan program di bawah inisiatif tanggungjawab sosial korporat CSR Bank Rakyat. Menurut Ketua Pemasaran dan Komunikasi Bank Rakyat, Nizam Sani, SK Pulau Mabul merupakan sekolah pertama di Sabah bagi pelaksanaan program Nuri Nutrisi sejak dilancarkan 9 Januari lalu. Kita bekerjasama dengan PBB, Persatuan Bangsa Bangsa Bersatu, dalam mencapai sebahagian daripada SDG yang dicakap tadi itu. SDG is the Sustainable Development Goals yang mana PBB yang anjurkan. Jadi Bank Rakyat hari ini mulakan yang pertama di CSK Mabul. Beliau bercakap kepada pemberita selepas menyerahkan Nuri Nutrisi di SK Pulau Mabul Sempurna. Selain itu, Bank Rakyat turut menyumbang 3 mesin penapis air bersih yang dipasang di dalam kawasan sekolah Surau Pulau Pelancongan Nurezki dan Kelas Bimbingan Insan KBI. Bank Rakyat juga memperuntukkan dana bagi pengubahsuaian Surau Pulau Pelancongan Nurezki dan KBI selain sumbangan telekung, sejadah, kipas dan alat bantuan mengajar bagi kegunaan 50 kanak-kanak tanpa kerakyatan. Khidmat kelas bimbingan tambahan secara percuma juga diberikan menerusi Yayasan Bank Rakyat kepada murid kurang berkemampuan pada setiap Sabtu selama 4 hingga 6 bulan untuk membantu mereka membuat persediaan peperiksaan. Sehingga kini, seramai 190 pelajar kurang berkemampuan menerima manfaat program Nuri Nutrisi menerusi penganjuran di 6 negeri iaitu Johor, Pulau Pinang, Kedah, Perlis, Terengganu dan Sabah. Baik, saudara, sekian berita dari Sabah petang ini. Kita kembali kepada Zahra di Angkasa Puri. Silakan. Ya, terima kasih, Jovinia. Perkembangan semasa di Sarawak, kita langsung bersama Buma Win di studio berita RTF Kuching. Buma, teruskan. Baik, terima kasih Zahira di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam hormat. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah selamat tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuching pada pukul 11.15 pagi tadi. Pasangan diraja berada di Kuching untuk lawatan kerja 2 hari pada 25 dan 26 April. Keberangkatan tiba baginda berdua disambut oleh Yang di-Pertuan Negeri Tun Bin Sri Abdul Taib Mahmud dan isteri Toh Puan Datuk Patinggi Ragat Kudi Taib, Barisan Menteri Kabinet Negeri, Ketua Jabatan Kerajaan dan Pemimpin Masyarakat. Pada sebelah petang, Al-Sultan Abdullah dan Tunku Azizah berangkat melawat sekitar tempat pelancongan di Lebuh India dan Tebingan Kuching. Pada sebelah malam, baginda dan Raja Permaisuri Agong akan berangkat menghadiri majlis santapan diraja bersama Tun Bin Sri Abdul Taib Mahmud dan isteri di sebuah hotel terkemuka di Kuching dan turut disertai Ketua Menteri Sarawak, anggota Kabinet Negeri dan tetamu kenamaan. Selesai majlis santapan, pasangan diraja itu akan menyaksikan air pancut berirama di Tebingan Kuching. Esok, pada sebelah pagi, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah diiringi Tun Bin Sri Abdul Taib Mahmud dijadual menghadiri sesi taklimat oleh Majlis Islam Sarawak di Kuching dan menguniakan surat pelantikan kepada anggota majlis. Selesai sesi taklimat, baginda akan berangkat ke Masjid Darul Hana, Petrajaya bagi menunaikan solat Jumaat bersama-sama masyarakat Islam tempatan.
Sementara itu, Permaisuri Agong Tunku Azizah mempunyai jadual berasingan dengan lawatan di bangunan Mahkamah Lama Kuching yang diiringi isteri Ketua Menteri melawat Museum Rini Brook dan pameran kraftangan serta menyaksikan demonstrasi masakan tradisional Sarawak yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah dan Permaisuri Agong Tunku Azizah dijangka berangkat pulang ke Kuala Lumpur pada 11 petang. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ bakal memperkenal sistem permit masuk kenderaan VEP di Kompleks Custom, Immigration dan Kuarantin CIQ Malaysia Brunei Darussalam bagi mewujudkan penguatkuasaan Undang-Undang Jalan Raya yang lebih sistematik. Ketua Pengarah JPJ Datuk Sri Shaharudin Khalid berkata, kertas kerja bagi pelaksanaan VEP akan dibawa kepada pihak kementerian terlibat dalam tahun ini untuk kelulusan. Katanya pelaksanaan VEP kepada semua kenderaan berdaftar di negara asing yang memasuki Malaysia melalui MIRI dijangka dapat dilaksanakan selewat-lewatnya awal tahun harapan. VEP ini, Vehicle Entry Permit ini merupakan proses di mana bila kita bila kenderaan masuk yang luar masuk, kita akan daftarkan kenderaan tu. Kita akan tahu katakan kereta BAY milik dia ABB. So dia punya detail kita tahu. So bila dia masuk ke dalam kawasan ni, kita akan masuk ke dalam sistem JPJ. Bila dia masuk ke dalam MIRI, dia melakukan apa-apa kesan akan saman. Benda tu rekod masuk dalam MySikap JPJ. Selama ni kalau kita saman pun dia tak masuk sebab dia kereta luar. Kan kita saman on the spot. So bila nak adanya rekod, bila dia nak keluar nanti dekat sepadan, JPJ akan tengok. So kalau dia ada masalah, so kita takkan lepaskan. Kita suruh dia settle zaman dulu, baru kita boleh balik. Bercakap dalam sidang medianya di MIRI, katanya VEP telah dilaksanakan di Sempadan Johor bermula April tahun ini melibatkan caj VEP serendah RM10 bagi semua kenderaan berdaftar di negara asing yang memasuki Malaysia. Jelas beliau, sistem yang diperkenal bukan sahaja dapat mengenal pasti kenderaan asing yang keluar masuk negara, bahkan juga memastikan undang-undang jalan raya sentiasa dipatuhi termasuk pembayaran saman. Mengulas lanjut, beliau memberitahu JPJ juga akan menempatkan anggota di CIQ Bak Kelalan Lawas bermula Mei depan bagi memantapkan kawalan dan penguatkuasaan di sempadan Malaysia dan Indonesia. CIQ Bak Kelalan merekodkan kekerapan keluar masuk kenderaan masing-masingnya sebanyak 19,613 kenderaan masuk dan 19,466 kenderaan keluar pada tahun lalu. Para pemain industri, pemaju projek penilaian kesan alam sekitar, perunding alam sekitar dan pihak berkaitan perlu peka dengan perkembangan terkini berkaitan pengurusan alam sekitar di Malaysia. Pemangku Pengarah Jabatan Alam Sekitar Sarawak, Amirul Arifin berkata pematuhan kepada peruntukan Undang-Undang Alam Sekitar merupakan cabaran besar dan perlu diberi penekanan. Ujar beliau, ia bagi memastikan insiden pencemaran terhadap alam sekitar dan potensi tercetusnya isu kesihatan terhadap manusia boleh dibendung dan dielak di peringkat awal. Tambahnya, pengurusan alam sekitar melalui hierarki pencegahan pencemaran di peringkat punca merupakan kaedah kawalan terbaik. Justru pihak terbabit merupakan barisan hadapan berkaitan pengurusan alam sekitar dalam mengawal, mengurus dan memastikan pengurusan alam sekitar yang mampan serta holistik. Katanya, kesan utama akibat pelupusan haram buangan terjadual adalah penyebaran kepada alur air, air bawah tanah, atmosfera dan tanah, keracunan kepada manusia, tumbuhan dan hidupan lain serta isu kesihatan. Amirul menyatakan demikian pada perasmian Seminar Pematuhan Peraturan-Peraturan Kualiti Alam Sekitar Sekeliling Buangan Terjadual 2005 bersempena Hari Bumi di Kuching. Pertikaian yang berlaku antara penduduk, ketua masyarakat dan syarikat pembalakan di kawasan Long Belok dan Long Sayan Baram memerlukan siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM yang bagi memastikan segala masalah dapat diselesaikan secara menang-menang. Ketua Parti Keadilan Rakyat Cabang Baram, Roland Enggan berkata, isu pertikaian yang berkait dengan kemasukan syarikat pembalakan di kawasan itu belum menemui jalan penyelesaian. Bercakap dalam sidang media di MIRI, katanya perkara itu perlu disiasat secara terperinci kerana dikhuatiri terdapatnya sebarang perjanjian sulit antara syarikat pembalakan dan ketua masyarakat yang terlibat. Jadi, bila ada bloket, jadi susah company untuk dapat konsel letter. So, the only way for the company to get consent letter is to make sure the headman or the community leaders supporting them. They go and
make a deal, secret deal. Yeah, this is what instructed to me as a dear lawyer. So I think this is not healthy. Yeah. So that's why they are here today to seek help. Yeah. Get the authorities to intervene. I think not only about the legal case, but also for SPRM, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah, to investigate this matter. Beliau yang juga peguam mewakili jawatankuasa pengurusan hal ehwal Long Blok dengan syarikat Central Line dan jawatankuasa bertindak hal ehwal tanah Long Sayan memberitahu majoriti penduduk melakukan halangan jalan selepas tidak bersetuju akan kemasukan syarikat pembalakan berkenaan. Justru, tindakan ketua masyarakat yang disyaki menyokong kemasukan syarikat pembalakan itu amat meragukan kerana tiada rundingan dan perjanjian dibuat bersama semua penduduk. Sementara itu, mesyuarat yang dihadiri oleh wakil kedua-dua jawatankuasa terlibat pada Selasa lalu di Miri turut gagal menyelesaikan pertikaian dan tujuan mesyuarat. Malah, penduduk mendakwa mesyuarat yang diadakan hanya membuang masa selepas pendapat mereka tidak diambil kira dalam mesyuarat berkenaan. Di dalam kuasaan saya ada satu projek sambang dari UNDP iaitu ICCA untuk menahan kuasaan itu untuk kerap tangan. Itu projek yang ada sekarang di kampung saya. Itu juga saya, kawasan itu yang saya tahan, Sungai Belok itu, sebab itu banyak waterfall sama itu ubat-ubatan dalam itu. Itu saja yang hutan yang ada tinggal sikit, harapan saya. Tapi walaupun dia sekeliling dia sudah dia bekas kerja dulu, tapi saya akan tahan dia supaya jadi hutan tua lagi balik semula. Ketua kampung kami ini sama pengulu, dia berunding sendiri-sendiri saja. Dia tidak bawa kami dalam perbincangan dia. Kami sudah beberapa kali minta agar kami bersama untuk berunding dengan syarikat Central Line yang mau bekerja tempat Long Sayan. Tapi pengulu cakap dia tidak mau dengar apa yang kami suarakan kepada dia. Sekolah Sains di Malaysia mampu melahirkan pelajar berkualiti tinggi bagi memenuhi keperluan revolusi industri 4.0 negara. Ketua Penolong Pengarah Kanan Bahagian Pengurusan Sekolah Berasrama Penuh, Dr. Zakia Syafi'i berkata, dengan visi kerajaan dalam membangunkan industri itu, sekolah-sekolah sains secara tidak langsung mempunyai matlamat di masa depan. Oleh itu, Dr. Zakiah berharap penguasaan dalam ilmu sains, teknologi, Inggeris dan matematik STEM dapat dipertingkat kerana ia merupakan bidang penting yang mampu melahirkan tenaga kerja mahir bagi memacu pembangunan negara. Malah beliau yakin Malaysia satu hari kelak mampu dibangun oleh pewaris yang menguasai ilmu sains dan teknologi. Dr. Zakiah berkata demikian pada Majlis Anugerah Cemerlang kali ke-6 Sekolah Menengah Sains Kuching Utara Sakura di Kuching pagi tadi. Dalam majlis tersebut, seramai 180 pelajar sekolah menengah Sakura itu menerima anugerah masing-masing dalam pelbagai subjek. Konser Wonderful Sarawak anjuran Jabatan Penerangan Japan Sarawak di Auditorium Finas Kuching malam tadi mengetengahkan sejarah dan keunikan yang ada di negeri ini. Konsert yang menampilkan persembahan 10 artis pentaraman Japan Sarawak mengimbau kembali tempat-tempat bersejarah sejak era pemerintahan Rook selain mengenang kembali jasa-jasa pejuang terdahulu dengan iringan lagu irama moden dan lama. Lebih 200 penonton hadir menyaksikan konsert terdiri daripada pegawai-pegawai petugas khas, ketua-ketua jabatan serta agensi di negeri ini termasuk pelajar-pelajar dari Sekolah Seni Kuching. Antara lain, Wonderful Sarawak diadakan sebagai usaha Japan dalam bersama Kementerian Pelancongan Negeri mempromosi Tahun Melawat Sarawak. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Zehra di Angkasa Puri. Silakan. Baik, Buma. Terima kasih. Seorang pengarah syarikat memproses tayar terpakai mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Johor Bahru, Johor atas pertuduhan membuang sisa kimia di Sungai Kim Kim Pasir Gudang Mac lalu. Tertuduh Sim Wader, 50 tahun, merupakan warga Singapura, membuat pengakuan itu di hadapan Hakim Jalani Rahman.
Das, 35 tahun serta dua pengarah syarikat, Yap Yok Liang, 42 tahun dan Wang Jin Chow, 34 tahun, membuang minyak atau enap cemar berminyak berhampiran kawasan projek pelebaran jabatan Sungai Kim Kim antara 12 hingga 1 pagi 7 Mac lalu. Perbuatan itu didakwa menggunakan sebuah lori serta sebuah semi-trailer minyak sawit yang tidak mendapat kelulusan Ketua Pengarah Kualiti Alam Sekeliling. Untuk kesalahan itu, Sim didakwa mengikut Seksyen 34B(1)A dibaca bersama Seksyen 42 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 34B(4) atau Kualiti Alam Sekeliling 1974. Sabit kesalahan boleh dipenjara maksimum 5 tahun dan denda hingga RM500,000. Kes dikendalikan Pengarah Pendakwaan Johor Amir Nasruddin dan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Syafiq Muhammad Ghazali, manakala Sim diwakili Peguam Joshua Tay. Hakim membenarkan jaminan RM250,000 terhadap tertuduh dengan dua penjamin warga tempatan, selain memerintahkan tertuduh melapor diri di Balai Polis Pasir Gudang setiap bulan sehingga selesai perbicaraan. Mahkamah menetapkan 23 Mei depan untuk sebutan semula kes. Baik, saudara, lintas langsung seterusnya kita ke Kompleks Islam Putrajaya bersama penyampai Siti Aisyah Al-Basri. Silakan, Aisyah. Terima kasih Zira Zamri di Studio 3 Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Qori Malaysia Abdullah Fahmi Cik Nur yang memenangi tilawah Al-Quran peringkat antarabangsa tahun lalu sekali lagi mengharumkan negara apabila muncul Johan kategori tilawah dan tajwid pada The 10 Sessions of the Kuwait International Prize for Memorization, Recitation and Tajwid of the Holy Quran. Pertandingan yang berlangsung dari 9 hingga 17 April lalu di Kuwait itu disertai 90 buah negara. Dengan kemenangan itu, Abdullah Fahmi berjaya membawa pulang hadiah wang tunai 5,000 dinar Kuwait bersamaan RM68,000 Malaysia. Abdullah Fahmi menewaskan peserta-peserta lain dengan markah bacaan sebanyak 96 markah dan bagi hafazan 100%. Abdullah Fahmi yang ditemui di KLIA sebaik sahaja tiba dari Kuwait berkata, kejayaan beliau menguasai bacaan dan hafazan Al-Quran sehingga mengecapi pelbagai kemenangan ini berbekal ketekunannya dalam tadabur Al-Quran. Mana-mana ayat yang saya akan baca, saya akan lancarkan. Saya pulang banyak kali, 10 kali, 10 kali atau belah-belah kali, 10 kali. Lancarkan baca murattal saja, baca biasa. Lepas itu saya lebih kepada tadabur, maknanya saya tengok tafsir semua. Cek wakaf ibtidak, nak berhenti mana, nak ambil mana, kita perlu tepat. Pertandingan ini dibuka kepada kori lelaki sahaja dengan kori Indonesia muncul naib Johan diikuti Brunei di tempat yang ketiga. Konsep cagaran patuh syariah dengan nilai sewa serendah 3 sen sehari yang diperkenalkan oleh Yapim telah menarik minat orang ramai untuk menabung dalam bentuk emas dan mencagarkan kembali sebagai modal perniagaan. Ia sekaligus mengekang kes peminjaman wang tanpa lesen atau ahlung kerana kebanyakan peniaga, terutama peniaga kecil, memerlukan modal namun sukar mendapat pinjaman wang. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawa berkata, konsep cagaran rahmatan lil alamin yang diperkenalkan oleh Yapim itu juga mudah untuk dipohon. Sekaligus konsep rahmatan lil alamin dalam kluster sosial ekonomi dapat dijayakan melalui program Yapim ini, di mana Rahnu ni banyak sekali kalau tanya kepada siapa yang hadir tadi, modal niaga, dia tak ada duit, dia nak pergi bank susah, dia meniaga kecil-kecil, kadang perlu RM20,000, RM10,000, RM11,000. So kita menyediakan konsep cagaran ini. Sementara itu, Ketua Pengarah Yapim Dato' Habibullah Samsudin berkata, inisiatif berbentuk cabutan hadiah bonanza yang disediakan bagi kemudahan peminjam juga meningkatkan keupayaan perniagaan di samping menggalakkan orang ramai menabung dalam bentuk emas. Beliau berkata keterusan Yapim dalam melaksanakan jual beli dan cagaran emas juga telah menarik kepercayaan masyarakat bukan Islam untuk membeli dan mencagar emas di Ar-Rahnu Yapim. Dan di kalangan mereka ini, kalau di Semenanjung ini ramai orang India lah yang menggadai sebab dia memang ada emas. Sebab emas adalah sebahagian daripada agama mereka. Agama Hindu memang kena ada emas.
nikah kahwin lah, macam-macam lah dia gunakan emas. Dia memang kena ada emas. Kemudian kalau di Sabah Sarawak, Bumi Putera lah, mereka juga memakai emas. Datuk Seri Mujahid dan Datuk Habibullah ditemui di Majlis Penyerahan Hadiah Bonanza YAPIM 2018 di Putrajaya. Kempen cabutan hadiah Bonanza yang diadakan sepanjang tahun lalu mengumpul lebih 147 nilai marhun emas dan sebagai penghargaan, 10 pelanggan bertuah berjaya memenangi 10 buah kereta yang ditawarkan. Siapa yang apa ingin nak buat pusingan modal ke apa ke, masuk barang kemuk situ je lah. Senang kan sebab dari satu bunga dia pun murah. Kalau kita pinjam sama orang lain, mana tahu dia mari cari saya mahadukan rumah saya, saya malulah. Kalau saya gadai barang, tawaran tahu. Ya kan? Itulah harap rumahnya tolong sama orang awam. Kita biasa dengar produk makanan dan minuman halal. Namun produk lampin pakai buang halal mungkin agak janggal di pendengaran. Namun syarikat Biointegrasi Global Sdn Bhd mengorak langkah dengan menghasilkan lampin pakai buang bukan sahaja untuk kegunaan bayi, malah untuk dewasa dan tuala wanita. Dan ia merupakan yang pertama seumpamanya di dunia. Dipamerkan dan dilancarkan sempena Pameran Halal Antarabangsa Malaysia MIHAS 2019 di Pusat Pameran Antarabangsa MITEC di Ibu Negara baru-baru ini, lampin pakai buang bayi jenama Bebe dan Tuala Wanita Flora keluaran Biointegrasi Global ini turut menerima status halal daripada JAKIM. Pengarah Eksekutif Biointegrasi Sdn Bhd, Datuk Paduka Syahrizal Sarip memberitahu pihaknya tampil dengan produk berkenaan selepas mendapat maklum balas pelanggan berhubung kebimbangan terhadap produk lampin pakai buang yang tidak mempunyai status halal. Produk ni kita akan pasarkan untuk lokal produk dulu lah. Then, tapi target syarikat kita untuk pasarkan pasaran di negara-negara under OIC. Tapi permintaan yang amat tinggi lah untuk diorang daripada mereka. Buat permulaan untuk pasaran Malaysia, kita hanya melalui secara online dulu. Dan buat masa terdekatnya lah. And then kita akan masuk kepada pasaran-pasaran yang besar lah akan datang. Pengarah Sekretariat Majlis Halal Malaysia JAKIM, Dr. Sirajuddin Suhaimi turut menyerahkan sijil halal kepada dua produk berkenaan. Sekian dahulu sumbangan dari JAKIM untuk minggu ini. Kembali semula ke Angkasa Puri bersama Zehra Zamri. Silakan. Ya, terima kasih Aisyah. Kemas kini bahan berita dari Negeri Sembilan mula kita langsung bersama Azlina Kamarudin di Kompleks Penyiaran Tuanku Muhammad Seremban. Teruskan Azlina. Terima kasih. Usaha Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK memerangi dadah habis-habisan melalui kerjasama agensi dan jabatan lain disokong sepenuhnya Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun. Masyarakat juga perlu dididik untuk menjauhi dadah sejak peringkat sekolah lagi. Bercakap di Sendayan, ujarnya, kerjasama itu disambut baik sekaligus mahu mencapai matlamat untuk melahirkan anak-anak negeri ABC tanpa D, iaitu anak baik lagi cerdik tanpa dadah. Dan alhamdulillah hari ini AADK bukan keseorangan, mereka dengan jabatan pendidikan, mereka dengan pihak tentera, selepas ini mereka dengan pihak masjid, mereka akan ada program bersama masjid, bersama dengan klien-klien AADK. Jadi ini merupakan satu perkara baru. AADK juga dilihat amat komited memberi semangat kepada pelanggan mereka melalui penganjuran program dengan sokongan kerajaan negeri agar golongan itu dapat kembali pulih sepenuhnya. Dalam usaha menggalakkan masyarakat membudayakan amalan membaca, Perbadanan Perpustakaan Awam Negeri Sembilan PPANS meneruskan program Jom Baca Bersama untuk 10 minit sehari. Program yang mendapat sokongan pentadbiran Kerajaan Negeri Sembilan ini diharap dapat memupuk tabiat membaca dalam kalangan masyarakat sekaligus melahirkan insan berilmu. Program Jom Baca Bersama untuk 10 minit sehari ini diadakan bersempena pelancaran Dekad Membaca Kebangsaan peringkat Negeri Sembilan. Program turut diperluas kepada semua jabatan dan agensi kerajaan dalam mewujudkan modal insan berkualiti.
Sebab kita lihat bila peringkat negeri ini mendapat sambutan yang baik, pada peringkat kebangsaan nanti sudah pasti ianya akan memberi satu lonjakan kepada minat membaca di kalangan masyarakat dan juga di kalangan semua penduduk lah, semua peringkat, dan juga akan mendapat sokongan dan dukungan daripada semua jabatan-jabatan ataupun kementerian-kementerian. Dan saya juga menyeru kepada rakyat Negeri Sembilan khususnya supaya kita menjadikan amalan membaca 10 minit sehari itu sebagai budaya hidup kita. InsyaAllah saya rasa Malaysia akan menjadi sebuah negara yang memang ke arah Malaysia membaca. Kerajaan negeri memberi penekanan terhadap melahirkan modal insan berpengetahuan tinggi selaras hasrat kerajaan menjadikan Malaysia sebagai negara membaca menjelang 2030. Nilai-nilai keislaman dalam setiap individu beragama Islam seharusnya dipupuk agar dapat mewujudkan keseimbangan dalam kehidupan. Persidangan Muslim dalam Industri Media Kreatif, Keseimbangan Kerja dan Kehidupan Beragama, Anjuran Fakulti Kepimpinan dan Pengurusan Universiti Sains Islam Malaysia USIM diadakan bagi mencapai matlamat itu dengan penglibatan pelbagai pihak. Pengarah program Dr. Nur Karilawati Abdul Karim berkata, persidangan ini melibatkan golongan penyelidik, penggiat media kreatif bersama tenaga pengajar jurusan komunikasi dan pengajian media dalam menghasilkan persekitaran yang seimbang dari sudut keagamaan dan pekerjaan. Bagi menjaga integriti, ya, ketelusan, keikhlasan kita semasa menjalankan tugas, sekiranya tiada unsur-unsur nilai-nilai Islami ini, saya rasa sukar sikit untuk kita menjalankan tugas. Moderator program, Profesor Dr. Asiah Sarji berkata, penganjuran persidangan ini dapat memberi impak positif antaranya mengenal pasti masalah yang wujud dalam sesuatu penerbitan. Kita dapat mengajak mereka yang berada dalam industri untuk sama-sama membincangkan satu isu yang memang sebenarnya wujud di dalam minda mereka tetapi tidak diajak untuk membicarakannya. Jadi ini suatu kejayaan pihak USIM dalam membuka satu ruang baru. Bagi Presiden Persatuan Animasi Malaysia, Animas, Amir Hamzah Hashim, persidangan ini membuka ruang dan peluang kepada beliau untuk berhubung serta bertukar pendapat dengan rakan-rakan daripada pelbagai bidang. Untuk kita mencari satu solusi berkenaan dengan kehidupan pekerjaan Muslim dalam media. Jadi kita nampak persidangan ini sangat memberi penekanan kepada syariah compliance dalam penerbitan media pelbagai bidang. Setakat ini paparan dari Negeri Sembilan, kembali ke Angkasa Puri untuk laporan N5. Terima kasih Azlina. Sehingga 23 April lalu, 523 laporan polis diterima berhubung penghinaan terhadap Yang di-Pertuan Agong dan institusi diraja. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun berkata, daripada jumlah tersebut, 472 laporan menghina Yang di-Pertuan Agong khususnya oleh pemilik akaun Facebook Sabah Sarawak Merdeka. Usaha mengesan suspek dibuat dengan kerjasama Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM selain mendapat bantuan perundangan bersama MLA dengan pusat Facebook. Pihaknya mengesyaki suspek berada di luar negara kerana domain dan address yang digunakan adalah dari luar negara. Jawapan pihak tertentu bahawa polis tidak mengambil tindakan secukupnya tentang perkara ini adalah amat tidak tepat dan tidak berasas sekali. Kita kena faham bahawa domain ataupun IP address ni di post daripada luar negara. Dan bila luar negara ni kita ada kemampuan yang terhad dan kita memerlukan bantuan rakan-rakan kita pada negara luar.
Siasatan dibuat mengikut Seksyen 41 Kurungan A Atas Hasutan Seksyen 504 Kanun Kesiasaan, iaitu mengaibkan dengan niat membangkitkan perpecahan keamanan, Seksyen 505B Kanun Kesiasaan dan Seksyen 233 Kurungan 1 Kurungan A Atas Komunikasi dan Multimedia. Setakat ini 11 tangkapan dibuat berkaitan penghinaan terhadap institusi diraja, yang mana ada di antaranya telah diambil tindakan oleh mahkamah. Beliau ditemui selepas istiadat penganugerahan pingat jasa pahlawan negara kontinjen Perak 2019 di Ipoh. Seramai 260 pegawai dan anggota menerima pingat berkenaan bagi menghargai jasa kepahlawanan, pengorbanan dan kebaktian kepada negara semasa era darurat dalam perkhidmatan Persekutuan Tanah Melayu bagi tempoh 12 Julai 1948 hingga 21 Julai 1960 dan era insurgensi komunis pada 17 Jun 1968 hingga 2 Disember 1989 di Malaysia. Manakala di Sabah dan Sarawak pada 1962 hingga 17 Oktober 1990 yang dikenali sebagai perkhidmatan semasa darurat. Baik, bagi mendapatkan makluman cuaca semasa, kita terus bersama Syafini Ramli di Jabatan Meteorologi Malaysia. Silakan. Terima kasih kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada petang ini dimulakan dengan melihat corak pergerakan tiupan angin di rantau negara dan dapat diperhatikan di semenanjung Malaysia dan juga di negeri Sabah telah menerima pengaruh angin dari arah timuran, manakala menerima pengaruh angin dari arah baratan bagi negeri Sarawak dengan kelajuan yang sederhana iaitu sekitar 20 hingga 30 km sejam. Sebagai itu, Jabatan Meteorologi Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran kategori berperingkat pada ketika ini. Seterusnya, beralih pula ke paparan imej satelit, dapat diperhatikan kelompok awan aktif lebih tertumpu di bahagian selatan semenanjung Malaysia, khususnya di negeri Johor dan juga selatan negeri Pahang. Keadaan ini telah menyebabkan cuaca lembap berlaku di kawasan tersebut. Untuk melihat keadaan cuaca dengan lebih terperinci, kita teruskan dengan paparan imej radar bagi negeri-negeri di semenanjung terlebih dahulu. Dapat diperhatikan hujan dan ribut petir di satu dua tempat sedang berlaku di negeri Perak, di negeri Pahang dan juga negeri Johor. Keadaan ini dijangka boleh beransur-ansur reda dalam sedikit masa lagi. Manakala di lain-lain negeri dalam keadaan tiada hujan dan juga cuaca baik. Dan seterusnya beralih pula bagi negeri Sabah dan Sarawak. Untuk negeri Sabah dapat diperhatikan hujan dan ribut petir di satu dua tempat sedang berlaku di bahagian pantai barat dan juga sandakan negeri Sabah yang dijangka boleh berterusan sehingga awal malam nanti. Untuk negeri Sarawak pula di hampir keseluruhan bahagian dalam keadaan tiada hujan kecuali di barat, di utara negeri Sarawak khususnya di bahagian Miri dan juga Limbang yang dijangka boleh berterusan sehingga awal malam nanti. Seterusnya, sebelum kita berpisah, kita ikuti ramalan cuaca malam ini bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian sahaja dari saya, Syafini Ramli. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan merasmikan bilik pameran induk teknologi terbesar di Asia Tenggara terletak di Ibu Negara. Ia berfungsi sebagai hub dalam mempromosi konsep kesihatan dan kecergasan di negara ini.
Bilik pameran berukuran lebih 300 meter persegi itu dilengkapi dengan pelbagai peralatan senaman inovatif dan terkini. Pengunjung juga dapat mengikuti perkhidmatan perundingan khusus Techno Gym bagi program latihan peribadi dan reka bentuk dalaman gym. Selain itu, penganjuran seminar pendidikan meliputi pelbagai topik berkaitan dengan kesihatan, kecergasan termasuk kemajuan teknologi digital dalam ekosistem Techno Gym turut disediakan. Tengku Amir Shah turut mempunyai visi untuk melihat rakyat negara ini menjadi masyarakat yang menitikberatkan aspek kesihatan dan kecergasan diri secara konsisten. With the mini campaigns, activities, events, fitness options and even food and beverage offerings available in Malaysia today, if we want our country to truly progress, we not only need to continue to invest in improving health and well-being, we also need to transform our mindset as a nation to become a more wellness-focused society. Hadir sama pengasas dan ketua pegawai eksekutifnya, Nerio Alessandri. 30 tahun sebagai peneraju bidang kecergasan, Techno Gym telah mengumpulkan lebih 40 juta orang komuniti yang mengikuti program latihan kecergasannya di 80,000 pusat gym dan 300,000 di kediaman persendirian seluruh dunia. RTM Kedah tidak ketinggalan memeriahkan sambutan ulang tahun Hari Ulang Tahun RTM ke-73 dengan menganjurkan pelbagai aktiviti. Terbaru, buat pertama kalinya, Kedah FM dan JPJ Kedah berkolaborasi memeriahkan sambutan tersebut. Bertempat di Kompleks Penerangan dan Penyiaran Sultan Abdul Halim, Jalan Kuala Kedah, pelbagai aktiviti menarik diadakan bagi memeriahkan suasana sepanjang sehari program tersebut diadakan hari ini. Acara dimulakan dengan aktiviti senam aerobik yang disertai kira-kira 100 kaki tangan Kedah FM dan JPJ. Ia disertai Pengarah Jabatan Penyiaran Malaysia Negeri Kedah, Rafini Othman dan Pengarah JPJ Kedah, Isma Suhaimi Sharif. Terus diadakan acara tarik tali, baling belon, kerusi muzik dan pertandingan mewarna melibatkan kanak-kanak tadika kemas. Sambutan kali ini turut dimeriahkan dengan kehadiran Pengerusi Jawatankuasa Belia dan Sukan, Pelancongan, Seni dan Budaya serta Pembangunan Usahawan Negeri, Azmirul Anwar Aris. RTM dan juga JPJ dah selepas 73 tahun dua kementerian yang berbeza tapi hubungannya akrab dan mereka telah pun menunjukkan kejayaan mereka. RTM telah menunjukkan kejayaan RTM, JPJ telah menunjukkan kejayaan JPJ dan kita lihat kita pada hari ini bagi pihak kerajaan yang melihat bahawa rakyat mahukan satu perubahan yang begitu secara orang kata drastik sekali. Jadi insyaAllah hubungan antara pihak kerajaan negeri dan semua agensi ini kita akan mempercepatkan pentadbiran dengan lebih laju. JPJ membuka kaunter van bergerak bagi memudahkan orang ramai mendapatkan perkhidmatan seperti memperbaharui lesen memandu dan cukai jalan serta lain-lain perkhidmatan. Manakala Kedah FM turut membuka booth yang menampilkan penyampai radio popular Kedah FM antaranya DJ Nazri, DJ Su, DJ Rizal, DJ Faizal, DJ Hamdan dan ramai lagi. Program kali ini turut mendapat kerjasama pelbagai agensi dan jabatan kerajaan serta usahawan tempatan yang membuka ruang pameran dan jualan. Harga tembikai serendah RM4 sebiji ditawarkan kepada para pengunjung Karnival Rio Damak Terengganu FM 73 tahun RTM selama 3 hari bermula hari ini oleh pihak Fama. Orang ramai bebas membeli produk tembikai tanpa had sebagai promosi sempena karnival itu yang berlangsung di stesen RTM Bukit Pak Apil, Kuala Terengganu. Timbalan Pengarah Fama Terengganu Muhammad Azrul Abdul Aziz berkata sepanjang karnival itu pihaknya menyediakan sebanyak 10 tan buah-buahan. Beliau ditemui RTM ketika meninjau bekalan buah tembikai di Marang yang akan dipasarkan sepenuh karnival itu. Selain tembikai turut dijual termasuk mangga cokanan, jambu seedless, nenas MD2, jagung pisang berangan dan limau madu. Harga di ladang, pastikan supaya kita punya pengguna dapat harga yang baiklah. Selain daripada kita nak bantu usaha kerajaan dalam menangani kenaikan kos hidup.
Sementara itu, seawal pukul 8 pagi, orang ramai mula mengunjungi Karnival Rio Damak Terengganu FM yang menyediakan pelbagai acara menarik untuk seisi keluarga. Antaranya haiwan-haiwan jinak, mencanting dan menampal batik atau kolaj terbesar Pantai Timur yang akan berlangsung esok dan merasai pengalaman menjadi penyampai berita TV dan radio. 16 jabatan dan agensi kerajaan, institusi pengajian tinggi awam IPTA serta badan bukan kerajaan turut mengadakan pameran dan khidmat masyarakat termasuk Job Malaysia. Sementara itu, Petronas Dagangan Timur pula menyediakan khidmat menukar minyak pelincir termasuk pemeriksaan motosikal percuma yang dikendalikan oleh mekanik dari syarikat pengeluar minyak utama negara ini. Turut diadakan program berteraskan nilai kerohanian TFM Berselawat dipimpin pendakwah bebas Ustaz Mustafa Kamal bersama pelajar Tahfiz Madrasah Al-Hidayah Batu Buruh. Selain itu, sesi bertemu ikon dan artis menceriakan suasana yang menampilkan adik Syukur Khamis The Kampung Boy, guru vokal terkenal Cikgu Syafi Sharif, Anis Suraya, Ailan Tanah dan Eri Putra. Acara kemuncak konsert Rio Damak Terengganu FM menampilkan Syafiq Farhain, Amira Othman, Azlan The Typewriter, Eliana dan ramai lagi. Karnival ini bakal dirasmikan Timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Senator Datuk Raja Kamarul Bahrain Shah hari Jumaat 10.30 minit pagi. Mel laporan itu tadi menutup N5, layari Facebook Berita RTM dan YouTube rasmi Berita Nasional RTM untuk perkembangan berita tempatan dan antarabangsa. Saya Zira Zamri, dengan itu Assalamualaikum dan jumpa lagi.